dia macam ni, minta kebenaran daripada polis. Kuasa ni bukan kuasa Kementerian Pelancongan ke, kuasa kerajaan. Ini kuasa polis. Akta sudah ada, comply. Kalau polis kata tak boleh, tak boleh lah. Dan saya difahamkan, bukan saja polis, you kena tanya kepada pemilik tanah. Dataran mereka tu pemiliknya ialah bandaraya. Kalau bandaraya kata tak boleh, tak boleh lah. Nanti kalau saya buat demonstrasi depan dalam rumah you macam mana? Jadi kita kena hormati. Dalam kita mau exercise kita punya hak untuk mengadakan protes yang aman, tapi dalam masa yang sama kita kena menghormati soal pemilikan tempat itu. Ya? Jadi saya difahamkan Dewan Bandaraya tidak membenarkan atas alasan yang tadilah, itu turismnya tempat. Jadi tak bolehlah, pergilah buat tempat lain. Yang nak buat dekat situ juga apa hal? Kita buatlah rumah dia lah, senang. Itu orang punya tanah, ada pemilik-pemilik dia, hormat sikit. Ya? Kalau dia buat, saya syorkan polis mesti ambil tindakan. Terhadap saya setuju dengan hak seseorang untuk mengadakan protes secara aman, itu hak dia. Tapi kita kena ingat, hak kita tidak boleh melampaui hak orang lain. Hak asasi kita ni. Kalau kita nak protes sebut tadi, hormatilah hak orang lain, hak bandaran, Dewan Bandaraya, tanah dia. Dia ada pemilikan eksklusif KL Padang tu. Kalau dia tak bagi, tak boleh lah. Yeah? Tak boleh, tak boleh. Hak kita terhad, kita memang ada hak kebebasan, tetapi kita juga kena menghormati hak orang lain. Jangan kita nak fikir hak kita aja. Kalau saya lempang muka dia, betul dia tanya apa lempang kan? Itu hak asasi aku, suka hati aku, aku nak buat. Tahu pula marah kena lempang kan? Tak boleh. Dia, kita kena faham. Tapi saya tengok nangun-nangun ini, dia tak faham. Walaupun kita kerajaan menghormati hak asasi, tapi nangun-nangun ini dia tak faham. Dia hanya melihat hak dia saja. Oh, bila tentang hak dia, dia boleh buat apa suka. Tak kira kalau melanggar hak orang lain. Tak boleh macam itu. Ini pemikiran hutan, jungle punya mentaliti. Macam rimau, dia nak makan dia nak makan rusa, mana boleh kita tahan. Hak dia, dia kata. Itu undang-undang hutan. Kita civilize, bertamadun.